Pasukan khas jihad tangani inflasi tidak akan dibubarkan walaupun terdapat tuduhan pasukan berkenaan gagal mengawal harga barang di negara ini. Pengerusinya Tan Sri Anwar Musa berkata ia termasuk tuduhan pasukan itu gagal mengawal kenaikan kadar dasar semalaman OPR yang diumumkan Bank Negara Malaysia BNM baru-baru ini. Tegasnya, pasukan berkenaan akan terus bekerja keras dalam memastikan harga barangan dapat dikawal. Bila tak dapat kawal OPR, maka jawatankuasa jihad yang disalahkan. Artinya, dah training jadi menteri walaupun gagal, tapi maknanya kalau masuk lagi, gagal lagi. Sebab, kena faham, OPR ditentukan oleh satu jawatankuasa yang melaksanakan tugas berdasarkan kepada Akta Bank Negara yang independen dan bebas. Dia tidak ditentukan oleh kabinet, apalagi jawatan kuasa kecil yang ditubuhkan oleh kabinet. Kena faham itu. Jawatan kuasa kecil ini ditubuhkan oleh kabinet, kita tidak boleh nak overrule jawatan kuasa dasar monetary yang ada undang-undangnya sendiri. Tegasnya lagi, kerajaan tidak berdiam diri jika harga barang meningkat, sebaliknya berusaha mengambil langkah intervensi untuk membantu rakyat. Beliau ditemui selepas meninjau persiapan dan raptai Hari Malaysia 2022 di Bandar Hilir, Melaka malam tadi.